Tiap-tiap tahun masalah sama. Iaitu bendera Malaysia salah pi bentuk dia. Sekejap bentuk bintangnya tak betul. Sekejap bentuk uh, bulan tak ada. Macam-macam jenis masalah. Orang tak tahu ke bendera Malaysia macam mana. Sebab tu Perdana Menteri suruh letak lekat bendera Malaysia dekat baju budak-budak. Sabar-sabar hari ni kita parah. Akhbar popular, lama, Sinciu Daily buat masalah yang sama. Sebelum tu, terima kasih banyak kerana anda telah tekan butang subscribe. Tapi kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video dia yang bermanfaat, insya Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, apabila Presiden Negara China datang melawat akhbar China Sinciu Daily ini, dia pun keluarkan satu gambar ya, kapal yang mana seolah-olah menggambarkan persatuan di antara negara Malaysia dan juga negara China. Tetapi masalahnya gambar yang dia tunjuk tu salah. Bukan gambar bendera Malaysia. Bukan gambar jalur gemilang. Tetapi gambar campuran di antara bendera MCA dengan bendera Malaysia. Cuba kita tengok betul-betul. Ini adalah bendera MCA. Ini adalah bendera MCA. Ada bintang sahaja. Backgroundnya biru. Dan dia ada dalam bintang dia tu ada 14 bintang seperti mana bendera Malaysia. Ini ini pula adalah bendera Malaysia yang mana bentuknya seperti ini. Tetapi apabila digabungkan di antara Malaysia, bendera Malaysia dan juga bendera MCA, maka jadilah gambar seperti ini. Gabungan di antara bendera MCA dan juga bendera Malaysia. Apa kejadahlah? lah. Duduk Malaysia punya dah lama. Daripada kecil, lahir daripada perut mak pun duduk kat Malaysia. Tapi bendera Malaysia pun tak hati-hati lagi. Ini bukan satu kesilapan kecil tetapi ia kesilapan besar kerana ia berkaitan tentang wajah simbol negara Malaysia. Yang sepatutnya semua rakyat Malaysia dah tahu benda macam ni. Bahkan penerbitan bukan sekali buat terus terbit saja. Dia akan melalui banyak fasa penerbitan itu. Banyak QC QC itu. Tetapi dengan mangkuk hayunya, akhirnya terbitlah satu bendera yang bukan bendera negara Malaysia tetapi bendera MCA campur negara Malaysia. Lalu jadilah bendera negara entah apa-apa tu kat situ. Sahabat-sahabat, hari ini kita akan baca pandangan-pandangan netizen, ulama, pandangan ulama, pandangan-pandangan ustaz, pandangan orang Cina, orang Melayu, orang India berkaitan tentang isu ni. Jom kita tengok sama-sama. Pertama, kenyataan daripada orang politik, Pemuda Amanah Nasional. Kenyataan media Pemuda Amanah Nasional, tindakan Sinciu papar bendera Malaysia tidak lengkap boleh disiasat di bawah Akta Lambang dan Nama 1963. Satu, Pemuda Amanah Malaysia ingin melahirkan rasa kesal dan kecewa dengan kesilapan pihak pengurusan akhbar Sinciu Delhi yang menerbitkan imej bendera Malaysia tanpa elemen penting iaitu bulan sabit yang melambangkan Islam sebagai agama persekutuan. Kami memandang serius kekhilafan ini kerana ia mempunyai kecenderungan untuk memberi rasa kurang hormat terhadap simbol kedaulatan negara. Malah lebih serius berkemungkinan besar boleh menimbulkan kerisauan mengenai persepsi agenda tersembunyi yang mungkin cuba disebarkan. Dua, walaupun permohonan maaf telah dibuat oleh pihak akhbar, kesilapan ini tidak seharusnya berlaku dalam mana-mana keadaan kerana ia boleh disiasat di bawah akta lambang dan nama mencegah penggunaan tidak wajar. 1963 yang memperuntukkan bahawa penggunaan bendera Malaysia harus dihormati dan dilindungi dari sebarang bentuk penyalahgunaan dan pengubah Menurut akta tersebut, sebarang perbuatan yang menghina bendera termasuklah memaparkan bendera dalam keadaan tidak lengkap boleh dikenakan hukuman denda maksimum RM20,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya. Ini menunjukkan betapa seriusnya kesalahan yang melibatkan penghinaan terhadap bendera negara. Apa yang berlaku ini jelas menunjukkan pengabaian terhadap sensitiviti nasional. Pemuda amanah menasihat agar semua pihak peka bagi memastikan kejadian seumpama ini tidak berulang lagi. Sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat, kita semua harus bertanggungjawab dalam memelihara dan mempertahankan maruah negara. Termasuklah dengan menghormati simbol-simbol kebanggaan negara Malaysia seperti bendera Malaysia. Dr. Muhammad Nasruddin Nahruddin, pengarah strategi pemuda amanah nasional. Ini kenyataan daripada amanah. Yang mana kita tahu amanah ni sebahagian daripada Pakatan Harapan. Orang kerajaan jugalah dia berikan kenyataan seperti ini. Saya sentiasa konsisten kenyataan itu adalah kenyataan yang bagus bukan isu dia adalah background politik tetapi kalau dia orang politik dia adalah orang yang bersifat negarawan maka patut mereka keluarkan kenyataan yang menyanggah ataupun membantah orang yang melakukan kesilapan berkaitan tentang bendera Malaysia yang sepatutnya dikritik oleh semua orang tak kira lah orang Islam ke orang bukan Islam ke Melayu, Cina, India, Kadazan, Dusun dan sebagainya semua rakyat Malaysia berkongsi kepada bendera yang sama ini bukan bendera orang lain. Ini bendera Malaysia. Maksudnya semua rakyat Malaysia menggunakan bendera berkenaan. Semuanya menggunakan bendera yang sama apabila mereka mempunyai kerakyatan negara Malaysia. Ketinggian dan penghormatan tinggi terhadap bendera berkenaan perlulah dipelihara dan juga dijaga. Kita baca pula daripada Albert Chong. Chung ke Chong tak tahulah. Albert Chung dia kata, sebagai seorang rakyat Malaysia berbangsa Cina, saya amat kesal dan membantah serta memohon pihak berkaitan mengambil tindakan sekerasnya termasuk memecat penerbit surat khabar yang tidak peka dengan gambar bendera Malaysia yang hanya mempunyai lambang bintang. Bulan tu di mana? <laughs> bulan di bendera Malaysia melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi di dalam perlembagaan Malaysia. Warna kuning bulan dan bintang melambangkan warna diraja bagi duli-duli yang maha mulia baginda raja-raja Melayu. Walaupun Presiden China datang melawat Malaysia, jangan kita sesekali sekala mengubah atau melakukan perkara yang melanggar perlembagaan negara mencetus dan menggugat 3R harap pihak akhbar mengeluarkan satu statement memohon maaf terbuka kepada semua rakyat Malaysia kami hormat dan kagum dengan negara China namun kami sayang cinta dan hidup semati dengan negara Malaysia tanah tumpah air mata darahku uh, ini uh, kenyataan ini kemungkinan dikeluarkan sebelum daripada permohonan maaf uh, apa dia pihak Xinqiu uh, Daily ya eh? Uh, pihak Sinchu dah mohon maaf tapi tak boleh pakai ya. tak mohon maaf saja mohon maaf memang kena mohon maaf tapi jangan mohon maaf sajalah perlu dikenakan tindakan yang keras kepada mereka Liana Marzuki dia kata subtle Sinchu tersilap print bendera Malaysia tanpa bulan yang menggambarkan agama Islam bila sudah hilang bulan bendera itu dah sudah serupa bendera MCA ya kita tahu SCD ni Sinchu Daily ni akhbar pro mana adakah ini cara nak buat subtle propaganda nak buat pun pada-padalah jangan sampai mainkan bendera malaysia dahlah hari tu kau orang baling batu sembunyi tangan siap marah pelajar nak pakai bendera malaysia di dada dan sekarang ini pula saya lebih gemar melawan musuh yang nampak. Musuh dalam bayang ni selalunya banyak main wayang. Berhati-hatilah kita jangan sampai ditikam belakang salah hormat Diana Marzuki. Dr. Mazli Malik bekas Menteri Pendidikan Malaysia. Kata Dr. Mazli Malik bendera Malaysia adalah soal kedaulatan mohon maaf hanya boleh diterima jika dilakukan oleh orang yang jahil dungu dan tersilap. Sebuah akhbar yang tersuhur berusia hampir 100 tahun diasaskan pada tahun 1929 mempunyai pembaca lebih setengah juta 500 ribu serta mempunyai ketua editor dan para editor berpengalaman melakukan kesilapan pada bendera negara sendiri, apakah permohonan maaf kecil sahaja memadai? Seorang, seseorang perlu ambil tanggungjawab sama ada letak jawatan atau dia hadapkan ke muka pengadilan. Jika tidak, maruah negara dan bendera negara akan berterusan diperlecehkan. Harap pihak berwajib ambil tindakan tegas dan tidak berkompromi dalam isu ini. Terkini, Dr. Mazli Malik mengucapkan tahniah kerajaan Malaysia. Tahniah dan terima kasih kepada yang berhormat Menteri Saifuddin Nasution dan, dan Kementerian Dalam Diri KDN di atas tindakan pantas isu maruah dan kedaulatan negara tidak di boleh dikompromi. Kenyataan-kenyataan telah dikeluarkan oleh Datuk Sina Saifuddin dan juga secara media oleh KDN sendiri. Kita baca kenyataan daripada sida, eh, daripada Kementerian Dalam Negeri. Isu ilustrasi Jalur Gemilang yang tidak lengkap tanpa simbol bulan sabit di muka depan akhbar harian bahasa Cina Sinchu Daily keluaran 15 April 2025. Putrajaya, 16 April 2025. Kementerian Dalam Negeri KDN memandang serius dan amat kesal dengan perbuatan akhbar Sinchu Daily yang telah menyiarkan ilustrasi Jalur Gemilang dalam bentuk yang tidak lengkap pada muka hadapan akhbar bertarikh 15 April 2025. KDN sudah pun memulakan tindakan siasatan serta-merta dengan berpandu kepada dua perundangan yang berkaitan iaitu Akta Lambang dan nama mencegah penggunaan tidak wajar 1963 Akta 414 dan Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984 Akta 301. Perbuatan menyiarkan jalur gemilang tanpa simbol bulan sabit yang merupakan lambang kepada kaudatan Islam sebagai agama persekutuan adalah suatu kecuaian yang serius dan tidak sewajarnya dilakukan. Selain itu, perbuatan ini juga bukan sahaja mencerminkan kelalaian profesionalisme malah boleh mencetuskan ketidakharmonian dalam kalangan masyarakat majmuk negara ini. Jalur gemilang bukan sekadar simbol. Ia adalah lambang kedaulatan, perpaduan dan identiti nasional negara ini yang wajib dihormati serta dimartabatkan oleh semua pihak. Mana-mana pihak yang gagal mematuhi spesifikasi rasmi bendera seperti yang diperuntukkan di bawah akta lambang dan nama mencegah penggunaan tidak wajar 1963, akta 414 boleh dikenakan tindakan berdasarkan undang-undang semasa yang berkuat kuasa. KDN tidak sesekali berkompromi dan tindakan tegas akan dikenakan kepada mana-mana pihak yang cuai dalam menerbitkan apa-apa hasil penerbitan yang boleh menggugat keselamatan dan ketenteraman awam seperti mana yang diperuntukkan di bawah Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984 Akta 301. Tindakan penguatkuasaan yang tegas atas kesalahan terhadap kedua-dua akta yang berkuasa akan dipertimbang sewajarnya selepas siasatan dilengkapkan. Berhubung dengan insiden ini, KDN telah memanggil pihak Sinchu Delhi pada hari ini bagi bagi tujuan siasatan dan surat tunjuk sebab juga telah diserahkan. Sebagai kementerian yang bertanggungjawab menjaga keselamatan dan ketenteraman awam, KDN tidak akan bertoleransi dengan mana-mana pihak yang cuba menggugat serta mengancam kestabilan, keharmonian dan kesejahteraan negara. Kementerian Dalam Negeri 16 April 2025. Polis siasat Sinciu Delhi siar jalur gemilang tak lengkap. Polis di Raja Malaysia menjalankan siasatan terhadap akhbar berbangsa Cina Sinciu Delhi susulan kesilapan menyiarkan ilustrasi jalur gemilang yang tidak lengkap tanpa bulan sabit dalam penerbitan semalam. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata siasatan dilakukan selepas PDRM menerima tiga laporan polis berhubung perkara berkenaan. Amin Ahmad, sahabat saya menyatakan bahawa hikmah pengenalan bendera Malaysia di pakaian sekolah dia ulas tentang ni. ialah pihak Perdana Menteri dah uh, wajibkan budak-budak kita ni budak-budak sekolah kita kena ada pakai baju yang ada bendera Malaysia dan uh, bendera itu diberikan secara percuma oleh pihak kerajaan dan anak saya dekat sekolah rendah pun duk tunggu bendera berkenaan kita nak lekat dekat baju dia orang dan ini paling penting iaitu kenyataan daripada Sultan Ibrahim Sultan Iskandar yang di Pertuan Agong yang di Pertuan Agong bendera adalah lambang kedaulatan negara tidak boleh dipersendakan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah menegaskan bendera adalah lambang kedaulatan serta identiti sesebuah negara. Seri Paduka Baginda bertitah bendera bukan sekadar kain bercorak yang berwarna-warni tetapi mewakili perjuangan sejarah erti kemerdekaan serta semangat rakyat jelata. Kita sebagai rakyat mengibarkan bendera dengan rasa megah dan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat berbilang bangsa. Kesilapan memaparkan gambar jalur gemilang tanpa bulan sabit seperti disiarkan dalam muka hadapan di sebuah akhbar berbahasa Cina tempatan boleh mencetuskan sensitiviti rakyat dan tidak boleh diterima. Titah Seri Paduka Baginda pada hari ini 16 April. Seri Paduka Baginda bertitah pihak pengurusan dan jabatan pengarah akhbar berkenaan seharusnya lebih peka dan menyemak sesuatu bahan siaran terlebih dahulu sebelum dicetak untuk siaran. Sahabat-sahabat ini perkara biasa. Apa yang Uh, yang dipertuan agung sebut ni ini adalah perkara biasa iaitu QC di dalam media penerbitan iaitu sesuatu penerbitan tidak akan diterbitkan melainkan melalui beberapa lapis semakan tak boleh terbit macam tu saja. Kena semak dulu. Kena picek dulu perkataan yang kita terbitkan tu. Tata bahasanya cantik ataupun tak. Ilustrasi yang dikeluarkan itu sesuai ataupun tak dengan kenyataan yang kita nak sebutkan. Ini adalah basic di dalam penerbitan. Dan kesalahan ini telah dilakukan oleh satu syarikat yang cukup-cukup besar dan perlu dia ambil tindakan secara serius. Dr. Razami Ramli dia kata, saya harap isu ini tidak hanya selesai dengan permohonan maaf, ia perlu kepada tindakan tegas supaya ia tidak berulang lagi. Jalur gemilang adalah maruah negara. Adrian Lim N Dia keluarkan beberapa screenshot Saya nak bacakan Saya nak tunjukkan kepada anda Beberapa screenshot berkenaan uh, Kemudian Sally Lim kata The flag represents the country and should not make a mistake. Good, ev good evening in town. Sure enough, it is the MCA newspaper. The party flag and the national flag can be combined. Kata Max Game Seng. Is that flag picture done by foreign workers in Siong Ho, Siong Zho? This can also make mistakes. Really looking for things. One is that, apa, Gigua. Now, come to a star state. Since a newspaper officer does not know the national flag, he does not respect the country. Adrian Lim Chi En kata, sejak bila isu jalur gemilang tanpa bulan ini isu Melayu versus China? Saya sebagai orang China tertanya-tanya apa sebabnya Akhbar Oriental Daily membuat tajuk Melayu merasakan permohonan maaf tidak memadai. Adakah Oriental Daily sedang menghasut orang China mengkesiankan Cinciu? Seterusnya menjadikan ini naratif orang China mempertahankan Cinciu versus orang Melayu membantai Cinciu. Ini naratif yang sangat bahaya dan jahat. Isu jalur gemilang bukan isu Melayu versus Cina. Isu ini melibatkan seluruh negara tanpa mengira kaum dan bangsa. Hatta orang Cina sendiri pun bantai Sinchu sebab tak hormati jalur gemilang. Ada host berbangsa Cina buat video kecam Sinciu. Ada ribuan netizen Cina membantai Sinciu. Akhbar Oriental Daily tak nampak ke? Buat-buat tak nampak. Pertempungan antar kaum ini takkan terjadi sekiranya cuma satu pihak menghasut dan menjadi ekstrim. Ianya memerlukan dua puak jahat barulah ianya akan berlaku. Dia kena ada penghasut dalam kalangan orang Cina atau India. Dia juga kena ada penghasut dalam kalangan orang Melayu. Ekstrim Cina atau India versus ekstrim Melayu barulah ada pertembungan untuk memperak perandakan negara. Faham? Peranan media. Jadi sahabat-sahabat, isu ini adalah isu nasional. Bukan isu perkauman. Jalur gemilang adalah milik semua rakyat Malaysia. Bendera Malaysia bukan milik satu kaum sahaja. Ia mewakili kesatuan 13 negeri dan wilayah persekutuan serta pelbagai kaum dan agama di negara Malaysia. Maka penghormatan terhadap jalur gemilang adalah tanggungjawab kita semua. Sama ada Melayu, sama ada Cina, sama ada India, orang asli ataupun yang sebagainya. Isu ini melibatkan institusi negara bukan isu perkauman. Bahkan titah yang dipertuan agung dan kenyataan menteri dalam negeri menegaskan lambang negara perlu dihormati kerana ia lambang kedaulatan dan identiti nasional bukan kerana ia milik satu bangsa, bangsa Melayu sahaja. Kesilapan Sin Chu Deli bukan mewakili seluruh kaum Cina. Ia adalah kesilapan sebuah organisasi media dan sudah wajar bahkan penting dan mesti dikenakan secara undang-undang dan juga profesional. Kita tidak akan hukum mereka dengan sentimen perkauman. Bahkan naratif perkauman adalah satu naratif yang berbahaya. Jika isu ini dialihkan kepada sentimen Melayu versus Cina, ia akan melambatkan proses penyelesaian isu ini. Yang kedua merosakkan perpaduan negara. Yang ketiga meningkatkan ketegangan kaum. Sedangkan benda ini adalah benda yang cukup-cukup basic. Bahkan saya bersyukur Berterima kasih juga kepada sahabat-sahabat kita, rakyat Malaysia berbangsa Cina yang mereka menghormati jalur gemilang dan juga memberikan kenyataan yang bersama-sama dengan kita terhadap hal ini. Bahkan saya yakin dan percaya dan kita tahu ke semua uh, kita bahawa dalam acara-acara negara China, India, uh, kadazan, Dusun dan sebagainya mereka juga kibarkan jalur gemilang dengan bangga. Ramai pemimpin-pemimpin Melayu ataupun bukan Melayu juga mengeluarkan kenyataan mengecam kesilapan ini secara tegas. Oleh sebab itu, sahabat-sahabat ini adalah isu kedaulatan yang perlu diambil tindakan secara tegas oleh pihak kerajaan dan kita nampak perkara itu progres itu sedang berjalan dan kita tak nak ia berhenti sekadar permohonan maaf sahaja. Terima kasih banyak sahabat. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.